Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Cikgu Suhaidah. Dalam episod kali ini, kita akan membincangkan topik pelarasan ekonomi nominal untuk hasil. Cikgu berharap murid-murid sudah bersedia untuk memulakan sesi pembelajaran pada hari ini. Pastikan buku teks, buku nota, helaian jurnal, helaian lejar serta alat tulis yang diperlukan ada bersama murid-murid. Baiklah murid-murid, sebelum cikgu membincangkan topik pelarasan akaun nominal untuk hasil, cikgu berharap pada akhir pembelajaran, murid-murid boleh menyediakan catatan jurnal am untuk pelarasan hasil, memindahkan catatan jurnal am ke dalam leja am, memindahkan baki akaun hasil belum terperoleh dan akaun hasil belum terima keimbangan duga terselaras, merekodkan hasil yang terselaras ke akaun untung rugi, menunjukkan hasil belum terima dan hasil belum terperoleh dalam penyata kedudukan kewangan. Baiklah murid-murid, apakah yang dimaksudkan dengan akaun nominal? Ya, betul. Akaun nominal adalah akaun yang merekodkan semua hasil dan belanja. Sebagai contoh, akaun belian, akaun jualan, akaun belanja am, akaun kadar bayaran, akaun dividen dan akaun sewa diterima. Dalam topik pengenalan kepada perakaunan, murid-murid telah didedahkan dengan andaian, prinsip dan batasan dalam perakaunan. Apakah kaitan topik tersebut dengan topik yang akan kita pelajari pada hari ini? Tempoh perakaunan serta pengiktirafan hasil dan belanja amat berkait rapat dengan pelarasan akaun nominal kerana nilai hasil dan belanja perlu diselaraskan dengan tepat bagi memastikan keuntungan atau kerugian sebenar perniagaan dapat ditentukan dengan tepat. Apakah yang murid-murid faham tentang tempoh perakaunan? Ya, operasi dan aktiviti perniagaan perlu dibahagikan mengikut tempoh masa yang ditetapkan oleh pemilik perniagaan untuk tujuan pelaporan. Oleh itu, murid-murid, untuk menentukan item pelarasan, tempoh perakaunan perlu dikenal pasti. Untuk memahami tempoh perakaunan, kita andaikan 1 Januari 2019 sehingga 31 Disember 2019 adalah tempoh perakaunan semasa. Oleh itu, 1 Januari 2020 hingga 31 Disember 2020 adalah merupakan tempoh perakaunan akan datang. Cikgu harap murid-murid dapat memahami tempoh perakaunan dengan baik kerana untung atau rugi bersih perlu dihitung pada akhir tempoh perakaunan semasa. Apakah pula kaitan pengiktirafan hasil dan belanja dengan pelarasan akaun nominal? Ya, semua hasil belum terperoleh atau hasil belum terima dan semua belanja prabayar atau belanja belum bayar perlu diambil kira semasa menyediakan penyata kewangan pada akhir tempoh perakaunan. Justeru, untung bersih sebenar yang dijana oleh perniagaan dapat diketahui. Hal ini adalah kerana perniagaan di negara kita mengamalkan perakaunan asas akruan iaitu hasil yang direkodkan dalam tempoh diperoleh dan belanja perlu direkodkan dalam tempoh dibelanjakan atau digunakan. Baik murid-murid, fokus kita pada hari ini adalah pelarasan akaun nominal untuk hasil. Di mana pelarasan akaun nominal untuk hasil terbahagi kepada dua. Pertama, hasil belum terperoleh. Kedua, hasil belum terima. Apakah yang dimaksudkan dengan hasil belum terperoleh? Hasil belum terperoleh adalah hasil yang sepatutnya diterima bagi tempoh perakaunan akan datang tetapi telah diterima dalam tempoh perakaunan semasa. Hasil belum terperoleh akan mengurangkan hasil yang telah diterima dalam tempoh perakaunan semasa.
hasil belum terperoleh akan direkodkan sebagai liability semasa dalam penyata kedudukan kewangan. Mengapakah hasil belum terperoleh diklasifikasikan sebagai liability semasa? Inilah kaitan tempoh perakaunan serta pengiktirafan hasil dan belanja dalam pelarasan akaun nominal. Memandangkan hasil belum terperoleh adalah hasil untuk tempoh perakaunan akan datang, maka ianya tidak diiktiraf sebagai hasil dalam tempoh perakaunan semasa. Oleh itu, hasil belum terperoleh akan menjadi tanggungan, iaitu liability kepada perniagaan. Mari kita lihat contoh soalan. Berikut adalah petikan imbangan duga kedai pakaian Salmi pada 31 Disember 2019. Di dalam imbangan duga ini, terdapat dua butiran hasil, iaitu sewa diterima dan komisen diterima. Cikgu akan menerangkan pelarasan yang perlu dilakukan untuk sewa diterima terlebih dahulu. Sebelum kita menyelesaikan maklumat tambahan, cikgu mahu murid-murid mengenal pasti terlebih dahulu tempoh perakaunan semasa untuk kedai pakaian Salmi. Petikan imbangan duga yang diberi dalam soalan adalah imbangan duga pada 31 Disember 2019. Oleh itu, tempoh perakaunan semasa bagi kedai pakaian Salmi bermula pada 1 Januari 2019 dan berakhir pada 31 Disember 2019. Murid-murid, mari kita fahamkan maklumat tambahan pertama yang terdapat dalam soalan. Sewa yang diterima termasuk sewa bagi suku tahun pertama 2020. Apakah yang murid-murid faham tentang suku tahun pertama 2020? Mari cikgu jelaskan. Dalam setahun, terdapat 4 suku tahun, iaitu suku tahun pertama bermula pada bulan Januari hingga Mac. Suku tahun kedua bermula pada bulan April hingga Jun. Suku tahun ketiga bermula pada bulan Julai hingga September. Dan suku tahun yang keempat bermula pada bulan Oktober hingga Disember. Oleh itu, sewa yang diterima termasuk sewa bagi suku tahun pertama 2020 bermaksud kedai pakaian Salmi telah menerima sewa untuk 3 bulan bagi tahun 2020. Ini menunjukkan kedai pakaian Salmi telah menerima sewa belum terperoleh. Seterusnya, cikgu akan menerangkan langkah-langkah yang perlu murid-murid lakukan untuk menyelesaikan soalan yang diberikan sebentar tadi. Langkah yang pertama, murid-murid perlu menghitung item pelarasan hasil untuk sewa diterima. Dalam petikan imbangan duga yang diberikan dalam soalan, sewa yang telah diterima bernilai RM4,500. Namun, sewa tahunan yang sepatutnya diterima hanyalah RM3,600 sahaja. Hal ini adalah kerana sewa yang telah diterima bernilai RM4,500 telah termasuk sewa belum terperoleh bagi suku tahun pertama 2020 bernilai RM900. Langkah yang kedua, murid-murid perlu merekodkan pelarasan hasil ke dalam jurnal am. Cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan helaian jurnal. Sebentar tadi, cikgu telah menerangkan hasil belum terperoleh akan mengurangkan nilai hasil yang telah diterima dalam tempoh perakaunan semasa. Oleh itu, untuk sewa belum terperoleh, murid-murid perlu mendebitkan sewa diterima RM900 dan mengkreditkan sewa belum terperoleh RM900 dengan keterangan merekodkan sewa belum terperoleh.
langkah yang ketiga. Memindahkan catatan jurnal am ke dalam leja am. Cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan helaian leja. Murid-murid perlu memasukkan baki BB bernilai RM4,500 ke dalam akaun sewa diterima. Dari mana baki BB ini diperoleh? Ya, baki BB ini diperoleh daripada petikan imbangan duga pada 31 Disember 2019. Murid-murid, sila rujuk jurnal am yang telah kita sediakan sebentar tadi. Dalam jurnal am, sewa diterima telah didebitkan. Manakala sewa belum, terperoleh telah dikreditkan. Oleh itu, dalam leja am, akaun sewa diterima didebitkan dengan butiran sewa belum terperoleh. Manakala akaun sewa belum terperoleh, dikreditkan dengan butiran sewa diterima. Murid-murid perlu menjumlahkan kedua-dua bahagian, debit dan kredit. Jumlahnya mesti sama di kedua-dua bahagian. Setelah itu, murid-murid perlu mencari beza bagi setiap akaun dan jadikan ia sebagai baki HB. Langkah yang keempat. Memindahkan baki akaun hasil dan akaun hasil belum terperoleh ke dalam imbangan duga terselaras. Cikgu akan pindahkan baki akaun sewa diterima dan akaun sewa belum terperoleh ke dalam imbangan duga terselaras. Sewa diterima diklasifikasikan sebagai hasil. Oleh itu, imbangan duga terselaras sewa diterima RM3,600 diletakkan di bahagian kredit dan bukan lagi RM4,500 kerana RM900 telah dipindahkan ke akaun sewa belum terperoleh. Seterusnya, sewa belum terperoleh diklasifikasikan sebagai liability. Oleh itu, sewa belum terperoleh RM900 juga diletakkan di bahagian kredit. Langkah yang kelima. Memindahkan hasil terselaras ke dalam akaun untung rugi. Murid-murid, akaun sewa diterima yang telah diselaraskan bernilai RM3,600 hanya perlu dikira dalam tempoh perakaunan semasa sahaja kerana tidak mempunyai baki untuk dibawa ke tahun berikutnya. Ianya perlu dipindahkan ke akaun untung rugi. Akaun untung rugi boleh disediakan dalam bentuk T atau bentuk penyata. Langkah yang terakhir. Menunjukkan hasil belum terperoleh dalam penyata kedudukan kewangan. Hasil belum terperoleh diklasifikasikan sebagai liability semasa. Oleh itu, sewa belum terperoleh RM900 ditunjukkan ke dalam penyata kedudukan kewangan sebagai liability semasa. Penyata kedudukan kewangan boleh disediakan dalam bentuk T atau bentuk penyata. Seterusnya, cikgu akan menerangkan pelarasan akaun nominal untuk hasil belum terima. Apakah yang dimaksudkan dengan hasil belum terima? Hasil belum terima adalah hasil yang sepatutnya diterima tetapi belum diterima dalam tempoh perakaunan semasa. Hasil yang belum terima akan menambahkan hasil yang telah diterima dalam tempoh perakaunan semasa. Hasil belum terima yang direkodkan sebagai aset semasa dalam penyata kedudukan kewangan. Mengapakah hasil belum terima diklasifikasikan sebagai aset semasa? Murid-murid, hasil sebenar yang sepatutnya diterima dalam tempoh perakaunan semasa akan diiktiraf sebagai hasil. Oleh itu, hasil yang belum diterima merupakan hutang orang luar kepada perniagaan.
Mari kita lihat contoh soalan yang telah cikgu berikan sebentar tadi. Semasa cikgu menerangkan hasil belum terperoleh. Dalam petikan imbangan duga, pada 31 Disember 2019, terdapat satu butiran hasil iaitu komisen diterima. Murid-murid, mari kita fahamkan maklumat tambahan yang kedua iaitu komisen atas jualan tudung bagi bulan Disember 2019 yang belum diterima. Seterusnya, cikgu akan menerangkan langkah-langkah yang perlu murid lakukan untuk menyelesaikan soalan yang diberikan sebentar tadi. Langkah yang pertama, murid-murid perlu menghitung item pelarasan hasil untuk komisen diterima. Dalam petikan imbangan duga yang diberikan dalam soalan, komisen yang telah diterima bernilai RM1,300. Dalam maklumat tambahan, dinyatakan komisen atas jualan tudung bagi bulan Disember 2019 ialah bernilai RM250 masih belum diterima. Perkara ini akan menambahkan komisen diterima bagi tempoh perakaunan semasa. Oleh itu, komisen tahunan kedai pakaian Salmi telah meningkat kepada RM1,550. Maka wujudlah komisen belum terima RM250. Langkah yang kedua, murid-murid perlu merekodkan pelarasan hasil ke dalam jurnal am. Cikgu berharap murid-murid telah bersedia dengan helaian jurnal. Murid-murid, hasil belum terima akan menambahkan nilai hasil yang telah diterima dalam tempoh perakaunan semasa. Cikgu telah terangkan sebentar tadi bahawa hasil belum terima merupakan aset semasa, di mana sebarang penambahan pada aset direkodkan di bahagian debit. Oleh itu, komisen belum terima bernilai RM250 perlu didebitkan. Manakala komisen diterima bernilai RM250 perlu dikreditkan dengan keterangan merekodkan komisen yang belum diterima. Langkah yang ketiga, memindahkan catatan jurnal am ke dalam leja am. Cikgu harap murid-murid telah bersedia dengan helaian lejar. Untuk langkah ini, murid-murid perlu memasukkan baki BB ke dalam akaun komisen diterima, di mana baki BB ini diperoleh daripada petikan imbangan duga pada 31 Disember 2019. Seterusnya, sila rujuk jurnal am yang telah kita sediakan untuk merekod pelarasan hasil belum terima. Dalam jurnal am, kita telah mendebitkan komisen belum terima dan mengkreditkan komisen diterima. Oleh itu, dalam leja am, akaun komisen belum terima didebitkan dengan butiran komisen diterima, manakala akaun komisen diterima dikreditkan dengan butiran komisen belum terima. Setelah itu, murid-murid perlu menjumlahkan kedua-dua bahagian debit dan kredit. Jumlahnya mesti sama di kedua-dua bahagian. Murid-murid perlu mencari beza baki untuk setiap akaun dan jadikan ia sebagai baki HP. Langkah yang keempat, memindahkan baki akaun hasil dan akaun hasil belum terima ke dalam imbangan duga terselaras. Cikgu akan pindahkan baki akaun komisen diterima dan akaun komisen belum terima ke dalam imbangan duga terselaras. Komisen diterima diklasifikasikan sebagai hasil. Oleh itu, dalam imbangan duga terselaras, komisen diterima RM1,550 diletakkan di bahagian kredit. Seterusnya, komisen belum terima diklasifikasikan sebagai aset. Oleh itu, komisen belum terima RM250 diletakkan di bahagian debit.
Langkah yang kelima, memindahkan hasil terselaras ke dalam akaun untung rugi. Murid-murid, akaun komisen diterima yang diselaraskan bernilai RM1,550 hanya perlu dikira dalam tempoh perakaunan semasa sahaja kerana tidak mempunyai baki untuk dibawa ke tahun berikutnya. Ianya perlu dipindahkan ke dalam akaun untung rugi. Akaun untung rugi boleh disediakan dalam bentuk T atau bentuk penyata. Langkah yang terakhir, menunjukkan hasil belum terima dalam penyata kedudukan kewangan. Hasil belum terima diklasifikasikan sebagai aset semasa. Oleh itu, komisen belum terima RM250 ditunjukkan dalam penyata kedudukan kewangan sebagai aset semasa. Penyata kedudukan kewangan boleh disediakan dalam bentuk T atau bentuk penyata. Cikgu harap murid-murid dapat menguasai dengan baik apa yang kita pelajari sebentar tadi. Cikgu harap murid-murid dapat menghitung pelarasan hasil, merekod ke dalam jurnal am, memindahkan ke dalam ledger am, menyediakan imbangan duga terselaras, memindahkan hasil terselaras ke akaun untung rugi serta menunjukkan hasil belum terperoleh atau hasil belum terima dalam penyata kedudukan kewangan. Uji minda. Soalan pertama. Maklumat berikut diperoleh daripada buku perniagaan Mala Trading. Komisen tahunan RM600. Komisen yang belum diterima RM200. Berapakah nilai komisen diterima yang perlu dipindahkan ke akaun untung rugi? A. RM200. B. RM400. C. RM600 dan D. RM800. Ya, betul. Jawapannya adalah C, iaitu RM600. Mari kita lihat soalan yang kedua. Di manakah komisen belum terima ditunjukkan? A. Akaun perdagangan. B. Akaun untung rugi. C. Penyata akaun. Dan D. Penyata kedudukan kewangan. Ya, betul. Jawapannya adalah D, iaitu komisen belum terima ditunjukkan dalam penyata kedudukan kewangan. Seterusnya, soalan yang ketiga. Maklumat berikut diperoleh daripada Perniagaan Suhaidah bagi tahun berakhir 31 Julai 2019. Sewa diterima bulanan RM1,000. Sewa yang telah diterima RM14,000. Soalannya adalah, berapakah nilai sewa belum terperoleh yang perlu ditunjukkan dalam penyata kedudukan kewangan? A. RM2,000. B. RM12,000. C. RM13,000. Dan D. RM15,000. Ya, betul tu. Hebat murid-murid.
Jawapannya adalah A, iaitu RM2000. Sampai di sini sahaja sesi pembelajaran kita pada hari ini. Cikgu harap murid-murid telah faham dan jelas tentang pelarasan ekonomi nol untuk hasil. Selamat maju jaya dan semoga berjaya dalam peperiksaan anda. Jumpa lagi.